Hai, Assalamualaikum korang jemaah sedapu. Kali ini saya nak masak sayur kubis telur yang sangat simple dan sedap. Okey, ini antara bahan-bahan yang telah siap disediakan. Mula-mula bolehlah panaskan minyak. Tumis bawang putih dan bawang merah sehingga naik bau dan sedikit garing. Seterusnya, bolehlah masukkan 2 biji telur. Boleh kacau-kacau biar dia hancur dan masak. Bila telur ini dah hancur dan masak, barulah masukkan sayur kubis dan carrot yang telah siap dipotong dan disakat. Kacau sekejap. Kemudian masukkan Maggi cukup rasa. Kalau tak ada Maggi cukup rasa, boleh masukkan rasa garam Ajinomoto secukupnya. Masukkan juga cili merah besar. Teruskan kacau sehingga sayur ini layu dan masak. Sayur kubis telur ini salah satu sayur kegemaran saya yang sangat mudah dan ringkas dan tak gunakan banyak bahan. Nak menyediakannya pun sangatlah cepat. Okeylah korang, itu sahaja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.